Syarikat pengeluar produk tembaga bebas oksigen Metal Holding Berhad membutuhkan perbelanjaan modal bernilai RM1.1 bilion bagi menaik taraf operasi dan memperluaskan kilangnya di Kelang, Selangor. Ini sekaligus menjadikan kilang tersebut pengeluar tunggal produk berkenaan dengan kapasiti melebihi 300 ribu tan di Asia Tenggara. Laporan Kamar Firmansyah Kamaluddin. Memulakan pelaburan di Malaysia pada 1981, kilang Metrod menghasilkan rod, wayar, jalur dan profil tembaga yang digunakan secara meluas dalam pengeluaran kabel, otomotif, wayar kimpalan serta dalam sistem pelindungan pencahayaan. Peningkatan kapasiti pengeluaran produk tersebut mengukuhkan kedudukan negara sebagai peneraju industri berkenaan di rantau ini. Pengasas Metrod mengakui operasi mereka diperluas di Malaysia berbanding negara lain kerana negara ini menyediakan persekitaran mesra perniagaan selain dasar kerajaan Malaysia dan hala tuju ekonomi yang meyakinkan. When investors look at Malaysia, they look and see today a country where they have renewed optimism and renewed confidence in consistency of policy making and in the clear determination of the government to build a strong industrial economy supported by services. And Prime Minister, that is what you have just told us a few minutes ago. That is what we as investors see in Malaysia. Sektor pembuatan merupakan tunjang kepada ekonomi negara dan pengukuhan portfolio bagi sektor ini memanfaatkan permintaan terhadap tembaga yang semakin meningkat di peringkat global. I think it is a measure of the confidence of Metro in Malaysia, in the administration of Malaysia. Now I am told that foreigners are much more confident in Malaysia and there will be a lot of foreign direct investment. With this as a model, I'm quite sure most foreign investors would be keen to invest in Malaysia. Perdana Menteri turut turun padam melancarkan projek perluasan kilang tersebut dalam usaha menyokong agenda kerajaan ke arah menerima guna dan menggalakkan industri 4.0. Baik, kilang baru yang bakal disiapkan nanti akan menggunakan mesin berteknologi tinggi dari Amerika Syarikat yang mampu menghasilkan produk tembaga berkualiti tinggi. Kilang sedia ada pada ketika ini mempunyai kapasiti untuk mengeluarkan lebih 100,000 tan metrik produk tembaga. Dan apabila projek membesarkan kilang ini selesai kelak, ia mempunyai kapasiti untuk mengeluarkan lebih 300,000 tan metrik produk tembaga pada masa akan datang. With this capacity, while we intend to grow our exports to our existing markets like ASEAN, India, Australia, we expect to penetrate into newer markets, as Mr. Bagri said in his speech, to Middle East, Africa, and those are large markets, and we think with this technology, we can attempt there. Peningkatan kapasiti melalui usaha menaik taraf kilang itu dijangka mampu membantu sasaran Metrod untuk menjana nilai jualan RM5 bilion dalam tempoh 3 tahun akan datang. Kamal Firmansyah Kamaluddin, RTM.